Oh, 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 oh. This is monkey. This is monkey. Assalamualaikum semua. Okey, kembali lagi kita di dalam channel Hanif Torts. Pada yang baru menonton channel ini, sila luangkan masa anda untuk subscribe channel ini dan jangan lupa tekan button loceng untuk notification. Assalamualaikum semua. Okey. Ya. Dah lama tak vlogging atas motor ni. Motor apa yang aku tengah bawa ni? Ya, kalau kau nak tahu motor apa, tengoklah video ni. So ini adalah Honda Monkey. Disebabkan motor ni adalah motor fun bike. Sebab dia kecil. Aku nak cuba bawa motor ni untuk redah penampak depan ni. Aku nak redah jam. Kita nak tengok motor ni senang ke tak nak redah jam kat KL ni. Adakah dia sesuai untuk meredah, menciluk, apa lagi? Senang sangat. Meronok-ronok. Yeah baby, yeah baby. Hop hop hop. Hey. Baiklah bawa monkey. So nak cari jalan jam memang nak kena masuk KL lah. Mana lagi nak pergi kan. Setakat ni aku dapat rasakan dia punya power dia not bad. Sebab aku ingat kan teruk sangat. Walaupun sisi dia kecil, motor ni kecil, dia boleh bawa aku yang berat ni. Berat aku 100 kilo, tapi motor ni boleh selamba bawa aku. Tak ada masalah. Ni adalah speed cruising dalam 100 km, 102 km. Boleh potong wifi jarib. Untuk cruising masuk KL okey lah. Tapi tak apa, kita akan test nanti untuk masuk highway. Kita tengoklah macam mana dekat highway. Untuk tahun driving memang tak ada masalah aku rasa. Memang seronok bawa ni. Aduh. So cuaca hari ni pun agak cantik. Dia tak terlalu panas dan dia mendung sikit. Sebab satu hari ni daripada pagi memang hujan. Hujan tak berhenti. Kita layan lap sikit. Inilah masa untuk menonjolkan kehebatan. Mencelah like a king. Oi. Hahaha. Up. Okay, setakat jalan KL ni memang tak ada masalah lah bawa monkey ni. Nak pergi mana?
Dia terpusing dulu kat sini. Aku ni main jalan je ni. Aku bukan tahu sangat jalan KL ni. Oh, ni patut aku ke kanan ni, kat sisi. Inilah dia KLCC. Kemana-mana aku jalan ni, KLCC lah. Oh, Brixton. Mencela bersama Torts dengan Torts. Alamak, aku nak ke sana. Damn. This is monkey bro. We're back with the jam in KL. Yeah. Oh, ni ada Grab Express pula. Grab Express ni buat apa lah? This is KL. Hei, main melintas ni. Kalau bersepah yang aku tak tahu lah. Op. This is monkey. Monkey ya. Aku main jalan je ni. Mana nak pergi pavilion? Mana jalan ni? Itu di pavilion. This is monkey. Dia bukan tengok pun. Cibaka betul. Lampu merah, dah hijau, jalanlah. So inilah dia jalan-jalan di KL. So korang dah tengok performance motor ni untuk mencelah di sekitar KL. Memang tak ada masalah. This is the bike. Next video aku akan sharekan lebih detail lah tentang motor ni. Dia punya kita nampak cermin macam beruang naik basikal. Okay, next video aku akan sharekan secara detail lah tentang motor ni. Aku akan buat walk around, apa benda yang ada dekat motor ni, apa yang menarik, harga dia apa semua aku akan share. So okay, seperti biasa, tekan button like kalau korang suka dengan video ni, share video ni, komen kalau korang ada sebarang komen, subscribe kepada yang belum lagi subscribe channel aku, Hanif, dan jangan lupa tekan button loceng untuk notification. Okay, Assalamualaikum.